pula mungkin budu. Lepas sekali lagi pula bodoh. Tuan-tuan, ingat apa yang kita sebut ni tuan-tuan. Apakah ia tak menggunakan seluruh tenaga? Mungkin mereka kata yang buat ini ialah bukan daripada swasta ataupun outsource, dibuat oleh pegawai-pegawai kerajaan. Namun tuan-tuan kena ingat, waktu mereka buat kerja padu ni menggunakan tenaga, menghabiskan masa dan sebagainya. Tiba-tiba apabila nak buat pula subsidi bersasar, kena isi budi pula. Lepas ni pula mungkin kena isi macam-macam lagi, kita tengok. Sebab itu tuan-tuan yang saya hormati sekalian, maka inilah yang dikatakan madani. Antara janji mereka dalam manifesto, hak yang ketujuh, nak memberikan kebebasan maklumat. Tuan-tuan tengok macam-macam daripada akaun Facebook yang telah pun tak boleh diakses, antaranya oleh Meta yang kendalikan Facebook dan IG daripada bulan Januari hingga Jun 2023, sebanyak 3,100 Facebook dan IG yang tidak boleh diakses. TikTok pula daripada bulan 1 hingga bulan 6 tahun 2023, sebanyak 890 akaun disekat. Sebab apa? Sebab kritik kerajaan. Kalau dulu waktu kamu jadi pembangkang, saya waktu tu menjadi ahli parlimen, Datuk Seri Najib menjadi Perdana Menteri. Tuan-tuan, walaupun kita waktu tu dalam Pakatan Rakyat, Datuk Seri Azmin pun sama lah. Semua kena kelentong kami memang tu. Semua ni. Tapi Datuk Seri Azmin kata kami pun tak mau dah serik dah. Tak mau dah. Apa yang mereka tak kata? Termasuklah dalam isu berkenaan dengan 250 juta feedlot yang diberikan kepada suami Syarizat. Tuan-tuan ingat tak? Apa tak ingat pula, kita pun rasa bersalah juga. Waktu itu kita kata macam-macam lah dengan istilah-istilah lembu dan sebagainya. Salahnya pasal dia itu suami kepada Syarizat Jalil. Waktu itu ialah Ketua Wanita UMNO. Sekarang seperti mana disebutkan oleh YB Azmin tadi, kes yang sama yang diberikan kepada suami kepada seorang menteri. Maka kita tengok, oh, pokok dia bela pasal apa? Ini ada wibawa. Ini ada wibawa, boleh bagi kepada dia. Kalau orang lain tak boleh. Saya ungkap balik ungkapan-ungkapan PMX yang selalu sebut, kalau bilion-bilion, oh, ini ialah commission. Kalau 10-20 ringgit, ini corruption. Oh. Hebat, kita tengok sekarang. Tapi saya respect PMX ni, hebat dia. Saya respect. Dia bercakap tu lajak macam tak ada apa benda. Yang ni kena belajar lah. Datuk Seri Azmin mungkin lebih tahu lah. Datuk Seri Sanusi pun nak mula belajar. Mula belajar kan? Hebat, yang tu kena belajar lah. Kita kena buat kelas khusus. Cikgu Man pun kena belajar banyak. Kan? Sebab tu tuan-tuan yang saya hormati sekalian, dalam hal dia duk cakap soal reformasi, madani ni, maksud madani ni maju, kemajuan. Nak mudah faham bahasa lah, saya tak nak cakap bahasa-bahasa yang payah. Madani ni maknanya advance. Madani ni maknanya dia modern. Dia tinggal pemikiran-pemikiran lama. Tu maksud madani. Lawan madani ni badui. Badui ni mundur. Dia tinggallah cara-cara politik lama. Politik-politik lama itu tinggallah. Politik menyalahgunakan harta kerajaan waktu pilihan raya, dia tinggal. Itu dia anggap sebagai badui. Beri projek kepada kroni-kroni, itu badui. Madani ni, dia tak buat begitu. Itu maksud madani. Madani yang halang cikgu-cikgu nak bagi kek di sekolah, tu badui. Sekarang dia bawa balik perangai hak badui itu, masuklah madani.
Sekali orang pun pening, hak mana istilah madani, hak mana istilah badui. Sebab itu tuan-tuan, kalau betul kamu nak membawa pembaharuan, kes yang kita tengok terbaru-baru ni lah, yang banyak semua kena, yang bising di dalam media sosial dan sebagainya, nak pergi serah kek saja. Kami pun tak ada peruntukan, kita nak beri tanda ingatan saja. Tahun lepas di kawasan saya bagi, beberapa orang cikgu kena dipanggil kerana sebab membenarkan kami masuk ke sekolah untuk berikan kek. Ini punya cara badui, bukannya madani. Yang kamu dah canang sangat, kamu nak buat pembaharuan, kamu nak bawa islah, kamu nak bawa reform, apa yang kamu buat? Maka sebab itu tuan-tuan yang saya hormati sekalian, beberapa banyak di Pulau Pinang kita dapat makluman guru-guru yang telah pun dapat sokos letter, yang telah mendapat surat pertukaran. Ini madani atau badui? Madani atau badui? Madani atau badui? Ustaz bubuh lah, buat malu korang saja kalau buah benda-benda hak yang kamu tak guna. Baguslah ada perubahan sikit madani, antaranya malam besok dimaklumkan mereka pun ada munajat perdana. Bagus, ada munajat perdana, buat. Kalau boleh panggil noh ulama besar daripada Selangor noh. Hadum Marib Syarah pula kata, ni calon ni madani ni dah calon ulil amri. Dia mengaji kitab mana tu. Ha, sampai tak tahu yang kelului orang pergi. Buatlah, kamu buat impun. Umar, kami tak kisah. Tapi kami tak supaya kamu lawan tu atas padang yang sama. Referee yang adil. Ini yang kita nak. Ini yang kita mau. Kita yakin dan percaya rakyat pada hari ini sudah ada kesedaran. Dan tuan-tuan pun sebenarnya untung ada pelihara kecil ni. Apa untungnya? Tuan-tuan akan dapat jualan rahmah. Jualan rahmah. Tak ada pilihan raya, jualan rafi'ah. Beras-beras pun akan ada. Walaupun Sungai Bakak ni tempat yang pekan, bandar, tak ada padi, tak ada kilang padi. Tapi insyaAllah ada beras. Beras tempatan pula. Saya ingat waktu pilihan raya kecil di Pelangai. Pelangai itu tuan-tuan pokok sawit. Tiba-tiba beras ada. Bagan Serai tempat saya ni tempat jelapan padi Perak. Tak ada beras. Beras Arman Yilek, tak ada. Beras tempatan tak ada. Tiba-tiba di Pelangai ada. Bila kita tanya pasal apa tak ada, hang ni beras kurang. Mari pilihan kecil, ada pula beras tempatan. Kata seronoklah kalau boleh pilihan raya ni tiap-tiap hari pun tak apa. Pilihan raya tiap-tiap hari, tuan-tuan berdapat harga barang murah. Menteri pun turun macam-macam. Musim pilihan raya ni tuan-tuan minta apa boleh bagi. Tuan-tuan kata, Yang Berhormat Datuk, boleh tak buat sungai atas jambatan? Dia kata boleh. Dia tak faham, dia kata boleh lah. Ha, pasal apa minta lah tuan-tuan pun, pasal apa waktu ni tuan-tuan minta lah apa pun. Inilah pilihan raya yang akan kita hadapi pada 6 hari bulan nanti. Maka tuan-tuan yang saya hormati sekalian, apa yang penting, sokongan untuk kita kekalkan kemenangan Perikatan Nasional pada 6 hari bulan nanti, kita mesti usahakan. By hook, by crook, kita mesti pastikan insyaAllah 6 hari bulan Sungai Bakap tetap milik Perikatan Nasional. Boleh tak boleh? Yeah.